Allah Subhanahu Wa Taala kata dekat Nabi, apabila Muhammad baca Quran, orang yang dalam hati dia ada penyakit, dia iri hati, dia dengki, dia tak boleh nak terima kebenaran, dia main ni semata-mata karena nak cari salah dan sebagainya, bila dibacakan Quran dekat dia, dia ada macam satu hijab. Quran tu tak sampai dekat dia. Hijab tu apa dia? Hijab tu adalah mazmumah keburukan yang ada dalam hati dia. Dia memang tak bercadang nak cari kebenaran Islam. Dia baca, dia dengarlah Quran dibacakan berapa kali pun tak akan dapat hidayah dekat dia. Siapa kata ni? Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata di dalam Al-Quran. Dan dia kata ada satu dinding yang menutup engkau daripada mata mereka itu. Dan dia kata tengoklah ada tiga ayat dalam Quran Tuhan kata ulaiikal ladzina taba'allahu ala qulubihim wa sam'ihim. Mereka itu adalah orang-orang yang Allah petri hati mereka. Allah Ta'ala petri telinga mereka. Quran hadis tak boleh masuk dalam hati dalam telinga mereka. Ayat lain Tuhan kata, وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّهْ أَيَّفْقَهُهُ Allah tutup hati mereka ni berlapis lapih tutupan. Sehingga kan mereka tak nampak kebenaran. أَفَرَأَيْتَ مَنِ تَخَذَ إِلَاهَهُ هَوَىٰ وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ Tuhan kata, tidakkah kamu tengok orang yang menjadikan nafsu dia Tuhan dia dan dia sesat dengan kerana tu. Allah cerita tentang benda-benda ni semua. Dan ayat 46 surah Ali Isra Tuhan kata wa ja'alna 'ala qulubihim akinnah ayyafqahuhu dan telah kami jadi hati hati mereka itu satu tutupan bahawa faham mereka itu akan dia Quran. Tiada faham mereka itu akan Quran. Quran yang Nabi baca tu depa dengar, depa orang Arab, depa boleh faham tapi sebenarnya depa tak faham. Dia Arab, dia dengar Quran dibacakan, Quran bahasa Arab. Dia faham tapi sebenarnya dia tak faham. Pasal apa? Pasal dia tak bersedia untuk terima Quran. Wa fi adhanihim waqra dan telinga mereka ni ada satu benda berat duk tutup. Tiada dengar akan dia yakni ajaran Quran itu. Tak masuk. Quran tak masuk dalam dalam hati dia. Wa idza zakarta rabbaka fil Quran wahdah walau ala adbarihim nufura. Dan apabila engkau sebut sahaja nama Tuhan engkau pada dalam Quran, sekali aja sebut nama nama Allah, nescaya berpaling mereka itu atas diri mereka itu ke belakang. Tak boleh dengar. Dengar nama Allah ya tak boleh. Dia hangat, dia hangat. Dia tak boleh dengar. Dia tolak tu eh, kebenaran. Inilah orang-orang yang tak boleh nak terima hidayah Allah subhanahu wa ta'ala. Video kawan nantang tadi ni cerita budak K-pop Korea. Semua hidup tak pernah dengar perkataan Islam. Tak pernah dengar. Duduk di Korea ni tak pernah dengar perkataan Islam. Pertama kali dia dengar word perkataan Islam, dia kata waktu peristiwa 11 September. Kepada terbang rempuh bangunan ni. World Trade tu itu first time dia tengok dalam TV satu bangunan besar kena rempuh dengan kapal terbang collapse dan disebut kata Islam yang buat benda tu itu first time dia dengar Islam dengar-dengar pun tak okey so dia kata dia buat kesimpulan Islam ni dangerous satu benda yang bahaya dia kata and then dia duk dengar cerita selanjutnya kata Islam ni very bad image Islam ni suka war suka peperangan Islam ni suka kepada terrorism suka kepada keganasan. Islam ni suka kepada oppression, Dia kata kepada ha? buat zalim kepada orang dia kata. Dia buat kesimpulan Islam ni dia kata satu dangerous, yang kedua very strict religion. Ketat. Semua haram anu tauleh ni haram anu. daripada dia tengok tu. Islam macam tu. Dia dia kata dia Catholic, tapi dia dia kata dia tak tahu apa pasal agama dia dia tak tahu jadi catling, dia pun tak tahu apa agama suruh buat apa, -apa. yang dia tak, yang dia tahu dia hidup ni nak cari duit dia kena struggle dalam hidup untuk nak menjamin survival dia itu saja yang dia tahu sekali dia kata dia dapat jemputan pi buat show di Indonesia dijemput pi bagi satu pi buat show pi menyanyi di Indonesia bila sampai di sana dia tengok tu dia dia kata peminat dia hak perempuan ni pakai tudung dia tanya orang dia kata dia kata ni muslim muslim country oh dia kata Islam pun ada ramai orang tu no. dia tak tahu first time dia kata dia tengok oh rupanya orang Islam ramai and then satu benda yang dia jadi curious ni dia kata pasal apa perempuan ni oh, dia kata indonesia is a hot country dia kata negeri panas cuaca panas lagi duk pakai tudung pergi duk pakai ni apa Mesti islam kat rempuh bangunan ni paksa depan ni suruh so, pakai macam tu di negeri panas so selama dia duk buat show di sana dia dapat dia dapat kesan, dia kata, depa ni, budak-budak yang -budak, peminat dia, hak Islam ni, pakai tudung apa semua ni, dia kata, they are very kind. Bagus. Dia banding dengan negeri dia. Lepas itu, dia kata, dia dapatlah peluang untuk bercakap dengan peminat-peminat perempuan yang pakai tudung ni semua. Dia kata, apa duk pakai ni semua, dia kata, ada orang paksa apa ke suruh pakai macam ni semua? Salah seorang daripada peminat ni pergi jawab dekat dia. No, tak ada siapa paksa, dia kata. Ini kami punya agama. Dia kata, dia kata agama kami habang ke kami. Kami ni like a diamond. Kami ni macam satu permata, berlian kami ni. Kami ni barang mahal. Oleh kerana kami barang mahal, kami kena tutup. Kami tak boleh nak show dekat orang semua. Nobody force me. Dia kata, this is my choice. And I'm very proud of it. Budak tu jawab ke dia. Ha, budak ni pun. Tak ada siapa paksa. Ni agama kami suruh. Pasal kami ni, orang perempuan dalam Islam ni, berharga. Maka kita kena bungkui. Elok. Dia kata, pakai. kami tidak akan tunjuk kepada sebarang orang. Kami hanya akan tunjuk kepada orang yang patut saja. Kami proud. Dia kata, kami bangga dengan pakaian yang kami pakai ni. Dia kata, untuk kali kedua, dia terkejut. Dia kata, tadi terkejut kami terbang langgang bangunan tu. Dengar Islam ni dan dia buat kesimpulan Islam ni dangerous. Tentang main ni pula, satu orang Islam, lepas tu pakaian macam ni, tanpa ada siapa paksa dia buat dengan rela hati dan dia ada dia ada bagi justification pasal apa dia pakai dan benda tu dia kata accepted dia boleh terima apa yang budak ni kata masa tu dia kata dia tak faham lagi tentang faith tentang kepercayaan tentang keimanan ni semua dia tak faham lagi cuma dia kata benda tu duduk dalam kepala dia dia duduk proses dia kata apa benda ni dia kata habis show dia balik ke Korea dia balik sana kebetulan dia kata pak dia kena buang kerja so dia terpaksa kena kerja sebab pak dia dah tak ada kerja, dia terpaksa kena buat kerja lain, dia tinggal lah minat dia dalam menyanyi muzik, dia tinggal. Tapi dia tak boleh nak nak tumpu kerja yang dia buat ni, sebab dia mahu sesuatu yang lebih mencabar, dia kata. And then, dia masuk dalam YouTube ni, dia mula duk buat kerja pakai YouTube ni. Dia start dengan, dia buat rakaman YouTube, dia cerita pengalaman dia pergi Indonesia, dan dia cerita dia jumpa dengan orang Islam di Indonesia, itu YouTube dia yang pertama keluar. Betul dia kata tiba-tiba benda ni luar jangka dapat sambutan. Orang pakai masuk, pakai duk sembang dengan tajuk cerita Islam di Indonesia dan juga benda-benda yang mengkagumkan dia dari segi Islam di Indonesia ni. So dia kata di situ dia dia duk gather, dia duk kutip maklumat-maklumat tentang Islam ni. Di situ dia duk dapat. And then dia mula dapat dia kata pasal apa orang Islam ni percaya kepada Allah, Tuhan yang satu. Daripada tu, daripada dia duk guna media ni, tuan Amir kita zon kuliah ni, dia cukup duk ni benda ni ni. Duk bagi tahu kata media ni important. Media ni penting. Pasal apa? Kalau kita boleh manfaatkan betul-betul media ni, woo, dia punya power tuan-tuan besar. Itu sebab tuan-tuan tengok BBC ke Bloomberg ke apa semua dikontrol oleh Yahudi. Sebab apa? Sebab media ni dia boleh cetak pemikiran orang. You pandai guna media ni, you boleh pengaruh orang. Nampak? So dia kata apa? Melalui media ni Dia mula dapat tahu ni Yang kata Islam ni apa Pasal apa orang Islam ni percaya kepada Allah Tuhan yang satu Pasal apa orang Islam ni semayang Semua ni dia duk dapat dia kata Pasal apa orang Islam tak makan babi Daripada dia punya Duk komunikasi dengan orang-orang ni Dia dapat semua jawapan-jawapan ni Pasal apa orang Islam tak minum marah Dia dapat Pasal apa dalam Islam ada halal ada haram Dan finally Dia cuba nak tahu Nabi Muhammad ni siapa And then dia kata lagi satu yang hebat ni apa dia? Orang Islam ni dia kata depa ni help each other. Depa tolong sama-sama depa. Sedangkan dalam culture dia, dia kata dia orang Korea dan culture dia hidup ni adalah competition. Satu persaingan dia kata hidup ni. Siapa menang dia sukses, dia berjaya. So kita akan buat apa saja untuk menang dalam persaingan ini. Tapi Islam tak. Dia kata Islam ni dia punya teaching suruh tolong menolong di antara satu sama lain. And then dia kata the best part dalam Islam ni apa dia? Bila dia dapat apa-apa, dia terima kasih. Dia terima kasih kepada Allah, dia terima kasih kepada sama-sama manusia. Dia kata benda ni dia tak pernah jumpa dalam sepanjang hidup dia. So dia kata Islam ni depan depan apa dia? Dia kata Islam kata life is a journey. Hidup ni adalah satu journey, satu perjalanan dia kata. Bukan competition, bukan persaingan. Islam kata perjalanan hidup kita ni apa dia? Nak pastikan kita hidup di atas jalan yang lurus, yang benar dan kita nak keredaan Allah. Yang tu dia kata, itu yang dia dapat daripada benda-benda ni semua. Last kali, Islam kata apa? Reward yang Allah akan bagi ialah syurga. Which is, I tak pernah jumpa dia kata selama ni. Benda ni betul-betul touch dia punya inner feeling. Dia punya hati kecil dia betul-betul tersentuh dengan benda yang dia duduk dapat ni. Semata-mata nak cari keredaan Allah, maka kita buat baik sepanjang hidup kita, dia kata. So, dia start, dia kata, dia pergi cari Quran terjemahan dia baca. Dia start duk cari cerita tentang Nabi Muhammad ni. Mai Ramadan, dia try tahan diri puasa. Semayang, dia kata dia cuba tengok dalam YouTube apa-apa dia try buat. Semua ni dia kata dia buat sikit-sikit. Dia nak cari apa dia betul-betul ada dalam Islam ni. So, finally dia kata apa? Dia rasa kata ada hanya Tuhan di dalam hidup ini. Dia dapat rasa benda tu. Dan Tuhan tu bukan saja cipta kita, tapi dia guide kita sampai kita jumpa kebenaran akhirnya. Dia kata Tuhan adalah yang absolute yang most gracious dan most merciful. Dia kata itu kesimpulan dia. Bila dia puasa, dia kata dia boleh rasa gratitude dia kepada Tuhan. Terima kasih dia kepada Tuhan. Tahan perut lapar tuan-tuan, bila dapat makan bismillahirrahmanirrahim, rasa thank you kita kepada Tuhan. Dan kita rasa orang susah tak ada dapat makanan, tiba-tiba kalau dapat, Allahuakbar. Betapa thank you-nya dia kepada Allah dan kepada orang yang tolong dia bagi dia makan. Bila dia salat, dia kata dia rasa peace of mind. Benda-benda ni semua dia kata menyebabkan dia semakin yakin. Inilah yang dia duk cari yang tak jumpa selama ni. Dia kata tak ada dalam diri dia ada satu kosong. Yang kosong tu tak tahu nak isi dengan apa. Dia isi dengan glamour, tak boleh. Dia isi dengan duit, tak boleh. Dia isi dengan arak, tak boleh. Dia isi dengan perempuan, tak boleh. Semua tak boleh. Bila dia dapat yang ni, Islam masuk-masuk fit masuk dalam kekosongan tu. Dia kata ini yang dia duk cari selama ni. Inilah dia. And finally, baru dia masuk Islam. Ha, tadi ni puasa, dia duk semayang, dia duk dia tak masuk Islam ni. Okay? Dia baru duk cari. Finally. <coughs> dia kata inilah yang betul. Dia pi dan dia mengucap elok. Asyadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. tuan, -tuan dia pilih nama Islam dia, Daud. Kim. Dan dia jadi orang Islam dan dia kata dia tidak pernah rasa silap akan pilihan dia. Tentu bayangkan dalam masyarakat yang berapa kerat aja Islam, dia boleh dapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Pasal apa? Ni ayat yang kita baca ni, dia tidak ada buruk sangka kepada Islam, maka Islam boleh masuk elok dalam hati dia. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah.